bagi menghargai jasa penjabat awam. Sukacita saya bagi pihak rakan-rakan saya mengumumkan pembayaran bantuan khas kewangan kepada semua anggota Perkhidmatan Awam Sarawak termasuk Badan Berkanun Sarawak dan pihak berkuasa tempatan-tempatan Sarawak sebanyak 2 bulan gaji pokok mereka. Pembayaran bantuan khas kewangan ini akan dibuat sebelum penghujung tahun 2023. Dianggarkan seramai 28,000 anggota Perkhidmatan Awam Sarawak tersebut akan menerima bantuan khas kewangan yang melibatkan anggaran perbelanjaan dan implikasi kewangan sebanyak RM172 juta. Kita juga tidak melupakan anggota Perkhidmatan Awam Persekutuan yang telah bersama-sama berganding bahu dan menyumbang kepada usaha pembangunan sosioekonomi Sarawak sepanjang tahun ini. Oleh itu, saya mengumumkan bantuan khas kewangan sejumlah RM600 juga diberi kepada semua anggota Perkhidmatan Awam Persekutuan yang berkhidmat di Sarawak sepanjang tahun 2023.